Dengan Sekali Lafaz, Mira Filzah 27, sah bergelar isteri kepada Wan Emir Astar Wan Muhammad Hadil Anwar 30 di sebuah pusat konvensyen di Bukit Kiara di sini malam tadi. Anggun menggayakan pesanan kurung pahang, Mira ataupun nama sebenarnya Nur Amira Filzah Badiul Zaman dan Emir dinikahkan bapa Mira Badiul Zaman Abdul Hadi pada jam 8.58 malam. Majlis yang dilangsungkan mengikut urutan normal baharu turut disaksikan ibu pengantin lelaki Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datin Mas Tun Muhammad Yazid dan ibu Mira Fazatul Akmar Hisan. Pada majlis itu, rombongan pengantin lelaki menyerahkan mas kami 9 dulang hantaran berbalas 11 dulang daripada pengantin perempuan. Bagaimanapun, jumlah wang hantaran dirahsiakan. Kata Mira, biarpun sudah bergelar isteri, dia akan terus menyambung kerjaya lakonan seperti biasa. Dia juga ingin mengambil kesempatan mengucapkan terima kasih kepada semua peminat atas sokongan yang diberi seawal kerjayanya sehingga ke hari ini. Semoga malikan yang baru dibina ini akan berkekalan sehingga ke jannah. Amin.